Cannot do much. Ủa mà lắm bùng xe chứ không à? Kenapa ikon dia selalu ikon new player ah? Benci lah. He also have, doesn't have any banner. Sabar, sabar. Tengok eh, enemy semuanya ikon ikon hebat-hebat je. Heck. In game just giving us fucking weird players. Someone needs to fill this saddle. This one might get tricky. Can I count on you to watch my back? Of course. You're like a brother to me. You've told me about your family. Hey, is anyone from the TikTok? Kalau siapa dekat TikTok tu, mai lah tak YouTube tengok. Boleh lah tambah public hour shower ni. 5, 4, 3, boleh subscribe ke? Multi streaming ni. Get those spurs kicking. Oh, they have Genji. Not so doom. Not so Moira. Genji ada Tracer. Nah, saya tarik Tracer dulu. Oh, nice. Wui, Tracer lasi, bro! I'm dead. Kita cheat the Tracer, my bad. Aduh. Mana kita mati aja. The Tracer just one clip. That's a good aim. Wah. It's a half. It's a one. Luffy, Doom. Doom. Doom no skill. Doom no skill. Doom no skill. Tracer. Tracer. Rewind, rewind. No recall, no recall. Belakang, belakang. Nice. Oh, yes, yes, yes. Yep. Just keep the Tracer away dia. Oh, there is. Ada Tracer belakang tau. Belakang korang, belakang korang. Okay. Dia nak aim Eugene. Aim flip. Okay, recall tak ada. Oh, the Ana. Why is he there? Tolana. Why is the Ana is there, bro? What are you doing? Allah, kena hindik, kena hindik. Ana, kenapa? Kat situ lah. Aduh. Tiba sesat kat dalam tu. Red. Love just play. GG guys, the Ana literally just Masa point. Ana ni akan ult. Boleh. Come on, man. I kill him. Kill everything. Kasih di. Bro, kill this game. Okay. Yes, let's go. I kill 4. My ultimate is ready. Oh, leakage. Woi, Ana ni dia main. Dia pasal apa? Dia pasal agak, dai. You are not a freaking DPS. Let me protect you. Saya nak protect Ana ni kalau kata duduk belakang. I'll wait. Nak blink kan? Go! Nano, man. No, he's waiting for my... Weh, tak mati ya. I know that you are waiting for me. Allah. I know that you are waiting saya for me. Saya matilah. Aduh, saya mati dengan Tracer lah, bro. Tracer Nano. This guy waiting for my blade, man. Balik dulu kalau boleh balik. Tracer Nano lah tadi. I'm killing the backline. Literally killing the backline. Let's go. Good cooking, bro. For the best Genji. Tak boleh kill saya. Saya ada goalie. I have role. You cannot kill me with the bomb. Eh, kau dengar suara aku jelas ah? Okay je. Yeah.
Okay, okay. Let's go. That guy literally waiting for my nan and play. Ini banyak kalah menang. I tak tahu lah malah nak cakap. Bahaya cakap-cakap. Tok Alam macam tu bahaya nak sebut. So tadi sebelum aku masuk banyak menang ah. Tak ingat. Dah lupa lah. Toxic player. Ya, toxic player tu ingat ah. Toxic player tu ingat ah. Balance game ah banyak. Balance game lah kira ni. Uphill battle. Rene toxic player. Dia nak datang dekat saya tau. Ha, datang dah. Sini sini. Oh, you use bolt of your Allah. Pull down Rick no. Bejo Rick. Sini. Ya. Kita memang kena tunggu Tracer lah. I can wait for Tracer tapi saya kena ada seorang lagi tolong saya. Macam Jin ke tolong. Aku boleh duduk dengan kau tapi masalahnya Ana tu aku ingat dia duduk dengan kau. Tak adalah kena faham dah. Dia duduk tangga tu. They're going back, they're going back. Thanks, Doc. Clear here, I guess. Saya Genji. Ini Genji. Yeah, they're here. Oh, they burn me. Burn, bro. Oh, they are here. You can push. Oh no, never mind. Pushing Doom. Gonna hurt. Pushing Doom. That's on your back. Bro. We kill the Zen. Tamda. Kiri solo. Mana ni? Tak we need Ankero ah untuk first shot, one shot Tracer tu. Nak kena tunggu dia datang, Ankero kena dash dia sekali cukup lah. I cannot target the Tracer. Tak, just counter lah. The heck? Just counter the Tracer, we can win bro. Cannot do it alone, man. We have done a bit. Ya Allah, dia sanggup hati tu. They're using the Zen ult. Still having win. Pocket me. No. Cannot do much. Melambung saya je pun. Alah pop. Oh damn. Cannot. Boleh. Tank sorang. Tank sorang eh. Ambil tu. Dia orang tak kill saya. Nasib nice, baik nice, dia orang nice, tak kill saya. Doi. Ini tu. Healer tak ada tu. Itulah. Rip pergi ambil dia orang. Taxi. Taxi. On the right. I got that pulling, bro. Nice. Go back. That rip purple. I kill the Zen. Allah. Follow. Backline low. Just kill the tank, man. Nice, yes, more. Let's go. Much obliged. The only one who is doing the work is just the Tracer. Tracer tu pandai main tu. Kaki tu. Anak kita ni asyik low daripada tadi. Saya nak mati tu. Man. Ah! Tracer lah si, dah recall. Aduh, GG lah. Tak boleh. I'm getting burn. Adang ni kenapa dia main macam agresif sangat lah? Kenapa dia tak nak duduk belakang je tunggu Tracer tu datang? Bongok lah, ni lah dia je.
atau pokok ke. Kalau ikutkan nak lawan Tracer ni, Bridget boleh senang, tapi tak apalah, pakai je lah ni. Lagipun diorang tak ada his scan dengan pun. Alright, Tracer. Tak tahu, try nak pakai Moira. I think Mercy okay je. Dia tak confident dengan aim dia, sebab tu dia ke depan. Tak tahulah Ana ni. Jom kita move around dia lah, move around Ana. He's the leader. Haa, kita follow dia lah. Ah, betul. Look at this. New player. Follow up dengan dia. Dekat, kita stay close lah dengan Ana ni. The heck lah. Malas pun. Dia semua dalam belah kanan. Targeting the backline. Rik, nyawa tak ada. Low. Watifah dah guna. Nice. Nice. Boleh tolong, tolong. Nice, boleh nice, masuk nice, point. Mau. You can win this. 4v3. Come away. Come here. Dan. Kiri no TP. Tracer recall. Hold your last hit. Kill. Tracer. Tracer gonna go on the left. Allah. Nice ah. Melekat kat Rick. Dah tu. Dah baik. Oh nice. Soldier kat atas. Kena hindek soldier. Oh mati dah. Baik, kena roll terus. Padan muka. Tengok, kita jaga Ana ni je guys. Menang. Joker card. He's the one who lead our team. Joker card. Wild card kan. Nah, diorang tak boleh pergi. Diorang tak boleh pergi tanpa Tracer. Nampak? See? Monkey. Lucky ni. Monkey. Okay. Alah, saya mati dengan Tracer bro. Jaga Ana. Tracer rewind man. Mati. Dia kena hindit. Follow the thing. Rank apa? Rank biasa je. This one's gonna ult on me. That's why I'm so old the tank. I see the change. Kita kena kill Zen dulu. Dah, saya tunggu Tracer lah. I'm holding. Bap. Tracer low. No rewind, Tracer. Monkey mati. Tracer. Oh, saya kena dua bomb lah guys. Pulse bomb dengan hindered. Mau way. Hold the line. Ah. Dapat kiriku. Tracer tak kira aku. Aduh, tak boleh lah. Hang kira boleh lah. Seorang lah. Perik pun boleh lah. Boleh. Tracer main target aku tu. Itulah tengah naik ni. Tadi dua-dua kena. Pause dengan hindered kat saya. Gila betul. Rewind. Alah asyik. Tuan. Nak tunggu ah. Oh. Tangkero mati. Tidak. Patrick, Nice. Masuk. Kiriku pun boleh. Kiriku dah teleport. Mora masih dekat point. Kiriku dah. Tinggal monkey seorang. Let's on the way. Saya tunggu Tracer. Tracer dekat saya. Dia dah recall dah. Haa, dia dah lari lah. Tracer recall. Dia tak boleh buat apa dah.
high ground. Matilah bro. Easy punya. Siapa pukul dia? Saya tembak adik dia mati. Betul Rick tahu Rick kacau dia. New hair. Macam ada. Dia ni dapat eh. Do anything. I think it's Bob. Let's see. Oh, never mind. Saya tengok lah. Busuk. I think it's Bob. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.